dah ada ni. Dia angkat tekor. Setelah nak tukar nama pada soal fisika. Lepas tu, isi dekat spss. Isi dekat spss. Angkat tekor ni. Edit lah dulu mana patut macam kena buat kena masuk. Kena masuk dari sini. Lepas tu tinggal ni lah. Dia punya terpaksa saya tadi dah boleh faham. Saya tu itu dekat spss. Itu dekat file. Itu dekat data. Lepas tu itu dekat open. Itu data. Okay, dia kita buat ni kan. Untuk ini, untuk Excel ni tadi kita save dekat mana? Kita save dekat mana? Maksudnya kita dekat dokumen tu, kita dekat desktop tu, tak pulang lah. Lepas tu, kita dekat spss ni balik. Kita buka spss ni kepada Excel. Untuk Excel. Dan borang soal sedikit. Pilihlah borang kita save Excel tu dekat mana, dokumen ke, desktop ke. Kita pilih Excel kot kita buka tadi. Kita open. Tengoklah big variable name. Okay je. Secara automatik dia akan masuk dekat data view dengan variable view. Okay, ini dekat variable view ni kita kena edit lah. Edit string ni kita edit di numeric. Kena dekat type tu kena numeric. Dekat symbol. Okay, dekat ni dan kena kita kena
section lain jika ada satu, dua, teruskan lah. Lepas tu, start, kita jadi dengan width semua. Okay, untuk width, kita jadi 8. 8 ya semua. Okay, kita buka 8. Okay, untuk decimal ni tak perlu usahlah, tak perlu biar dia kosong. Okay, untuk label, jangan guna. Okay, di sini untuk label ni dia akan begini. Maksudnya untuk label ni dia akan tulis full lah, full. Maksudnya untuk jantina, okay, label 2 jantina. Untuk label bakal, label bakal. Untuk B1 label, untuk B1 label dia tak ada satu tu lah. Tak ada penuh. Okay, tak ada penuh sini. Untuk bahasa Arab, untuk nak dapat data dalam bahasa Arab, boleh tukar terus di label ni dalam bahasa Arab. Boleh tukar terus dalam bahasa Arab. Okay, untuk value, jantina ni, dalam soal sulit kita ada 2 kan? Untuk value, ada lelaki dan perempuan. Okay, kalau saya buat value 1, nilai 1, saya ke label lelaki. Okay, kita add. Untuk value 2, saya ke label perempuan. Kita add. Okay. Dia keluar gini lah. Dia keluar label lelaki perempuan. Okay, saya tunjuk. Okay, dia jadi lelaki dan perempuan. Okay, untuk latar belakang bidang pengajian yang saya responden adalah diploma, degree, master dan satu lagi PhD. Dan untuk soalan-soalan yang lain ni sama juga. Kita label C1 untuk diploma, 2 degree, 3 master, 4 PhD. Kita kena ingatlah label-label tu. Okay, untuk soalan-soalan saya semua saya guna salah ikut daripada maksudnya daripada sangat tidak setuju kepada sangat setuju. Okay, jadi kita label untuk 1 saya buat sangat tidak setuju, 2 tidak setuju, 3 tidak pasti, 4 setuju, 5 sangat setuju. Okay, buat ni kita boleh terus copy. Dia jadi kuning ni, kita copy sini dan kita tekan je tepat seandainya soalan kita tu sama menggunakan certificate. Certificate ni kita just paste je. Paste je di bahagian-bahagian ni. Kalau tak mesti buat satu-satu lah buat benda yang sama je kan. Okay, pendek kata maksudnya di values ni maksudnya jawapan, pilihan jawapan kepada label ni, kepada soalan. Okay, untuk missing tak ada apa, saya ubah. Untuk kolom, ikut yang width ni tadi. Untuk kolom, ikut width tadi. Kolom, bagi kolom ni semua buat lapis, ikut width. Lepas tu bahagian line ni, right. Measure ni untuk untuk soalan demografi buat nominal, dan untuk soalan-soalan yang lain selain demografi tu, salah tu buat pilih case. Okay, teruslah bahagian variable view. Okay, sebab tadi kita dah ringkas K untuk name ni. Kita ringkas K untuk name ni. Jadi
Jadi dekat data view, okay, dia akan jadi secara ringkas. Nombor ni, soalan-soalan ni maksudnya nombor-nombor ni data yang responden pilih lah. Maksudnya B1 responden 1 pilih nombor 5. Nombor 5 sangat 7. Okay. Okay, untuk jantina dengan latar belakang, tak apa jadi kosong ni sebabnya dekat variable view ni kita tukar kepada memori. Dia perkataan. Jadi ini kita kena edit lah. Edit tulis sendiri lah. Okay, jantina. Berdasarkan label yang kita label tadi. Okay. Jantina lelaki satu. Lelaki kita label. Benda dia sebagai satu. Dua perempuan. Okay, jadi untuk bahagian tengok Excel yang kita masukkan tadi, tengok sini. Satu saya perempuan. Jadi dekat data ni, dekat data view ni saya tulis 2. Mewakili label perempuan. Lepas tu ni lelaki, ni perempuan, lelaki, perempuan, lelaki, lelaki, perempuan, perempuan, perempuan. Okay. Untuk data belakang, sama juga. Untuk data belakang, sama juga. Okay, untuk data belakang, C9 kan. Jadi, kita buat level 1 diploma. Baik, okay, level 2. Maksudnya dekat data view ni, latar belakang ni sama juga. Responden 1, perempuan 2. Latar belakang dia, kita tengok Excel tadi, degree bermaksud 2. Degree bermaksud 2. Ini data yang telah saya lengkapkan. Okay. Ini jantina 2 mewakili perempuan, 2 mewakili degree.